Ini ialah Proton Iris yang baru diperkemaskan. Model berumur 5 tahun ini telah diberikan pembaikan teknikal dan kosmetik bagi menjadikannya terus berdaya saing. Anda boleh menempah Iris ini bermula dari 1 sehingga 11 hari bulan Mac dengan yuran tambahan istimewa RM9.90. Menurut Proton, 367 komponen Iris telah diubah atau diperbaiki dan perubahan tersebut boleh difokuskan kepada 9 perkara berikut. Reka bentuk depan dan belakang telah diubah bagi mengikut ciri reka bentuk Proton yang terkini, termasuk penggunaan bentuk busur sebagai ciri utama muka Iris dan juga kemasan Infinity Weave pada grill. Rim baru dan antena sirip jerung antara kemasan yang dipertingkatkan. Manakala bahagian belakang pula diberikan seri baru dengan menggunakan trik visual membahagikan hatchback dengan plastik hitam dengan nama Proton. Bumper belakang juga telah direka semula dengan gaya yang lebih teknikal dengan pelbagai kemasan kosmetik yang kelihatan seperti ia mempunyai fungsi aerodinamik seperti lubang angin sisi dan diffuser. Menurut ketua reka bentuk Proton, Encik Azlan Osman, R berwarna merah itu membayangkan sesuatu di masa depan. Actually, the whole Iris logo has been redesigned. Even though it looks similar to the previous one, it's actually been redesigned. The R is an indication of its common spirit. It is also a precursor of what can be in the future. Perubahan dalam kabin tertumpu kepada reka bentuk semula meter kombi utama dengan dial yang lebih jelas dan menggunakan skrin multifungsi berwarna. Kami suka reka bentuk meter kombi baru kerana ia lebih jelas dan semua maklumat lebih mudah difahami dengan sekilas pandang. High Proton telah merebak ke Iris dan ini sudah tentu akan menjadi satu ciri yang boleh menarik pengguna kerana Iris ialah kereta paling mampu milik yang mempunyai sistem arahan suara. Kalau tanya saya lebih mahukan sistem brek kecemasan automatik ataupun adaptive cruise control, tapi kira adalah juga pembaharuan dari segi keselesaan. Fabrik baru digunakan untuk kerusi dan reka bentuk kerusi juga telah dikemaskinikan sedikit untuk menjadikannya lebih ranggi. Penggunaan cermin pandang belakang tanpa bingkai dan tombol gear baru untuk varian premium meningkatkan persepsi kemewahan model ini. Menurut Proton, mereka telah menampal tebatan bunyi tambahan untuk menjadikan Iris lebih senyap. Dari segi mekanikal, perubahan paling besar berlaku kepada kotak gear CVT dari Punch yang kerap dikritik kerana bising dan lambat bertindak balas. Menurut pengarah kejuruteraan Proton, Encik Hazrin Fazil Harun, pelbagai talaan dilakukan untuk menjadikannya lebih responsif dan senyap. On the CVT, yes, we understand that the CVT that we have an issue with. Now, let me just explain, as mentioned just now, with the collaborations of Geely and Proton, Geely should also use the same CVT in China. So we take the synergy between Geely expert and Proton's powertrain and transmission expert. We sit down again with Punch. So we cross-check and we change over whatever the countermeasure that Geely has done in China to rectify their problems and to improve their quality. We also translate it to our CVT. So we bring in, because of this collaboration, even the Punch from Belgium came over because they know that we are more serious. So they did participate in this so-called quality improvement activity. And this took place even from, I think, after 1 month of signing of collaboration. We know this. So this is our first effort. We brought in the expert from Geely and the expert from Punch and our team. We sat down for almost 2 weeks to identify all the issues that we discovered both sides. Some we discovered that our countermeasure we also translated to their side, and a lot of countermeasure they discover in Geely models also been translated to our side. So a lot of refinements has been taken place. Plus, over and above, we are trying our level best to calibrate and tune and refine the calibrations. It's all about calibrations to make the drivability better. To be perfect, like 480 or 680 or kami kemudian diberi peluang untuk mencubanya sendiri di litar ujian Proton. Okay, untuk kawan-kawan yang tak pernah tengok
semi high speed test track proton ni. Di sini mereka membuat pelbagai ujian termasuklah endurance testing. Dan track ni dia ada banking 45 darjah banking di atas. Dan di atas tu dekat line kuning tu dia punya natural speed dia around 120 macam tu. Kalau 120 tu tak payah pegang steering pun dia duduk kan. But maximum allowable speed on this track is 130 lebih kurang lah. Jadi kita akan lalu banking atas ni. We're gonna maintain sekarang ni about 100-110. Dan kita masuk banking ni 45 degrees. Eh, nampak the camera maintains horizon. Jadi nampak kita masuk 45 degrees. Keluar balik. Adakah ini lebih senyap daripada kereta lama? Saya rasa mungkin ada. Ni kereta 1.6 kan? 1.6. Kalau 1.6 memang ada improvement sikit lah. Pasal 1.6 memang tend to be slightly noisier than the 1.3. Kita ada dah banyak kali bawa Iris ni, memang 1.6 ni slightly noisier than 1.3. Yang ini rasa senyap sikit lah daripada yang sebelumnya. Mungkin tak tahu lah apa sebenarnya dia buat, tapi mungkin probably some additional insulation. Gearbox ni kita maintain constant speed, jadi kita tak tahulah gearbox tu apa dia punya perubahan yang telah dilakukan. Okay, lepas ni kita mungkin ada chance nak bawa sendiri, dan kita akan bagi pendapat lebih banyak lagi lah. Setelah memandu Proton Iris di litar ujian separa laju Proton, kami dapati tahap bising di dalam kabin lebih terkawal, terutamanya dari aspek gema. Kalau model Iris pertama mengalami gema bunyi enjin yang agak kronik, varian terbaru ini jelas jauh lebih senyap. Perubahan pada kotak gear memang mendatangkan kesan, di mana kita lihat tindak balas adalah lebih pantas dan lebih sesuai dengan input pemandu. Kali ini kotak gear CVT tidak terlalu gopoh untuk meninggikan kelajuan enjin dan menjadikan pemanduan lebih selesa dan teratur. Respons pada kelajuan rendah dan bukaan kecil pendikit juga telah diperbaiki. Kini Iris mungkin tidak lagi terhenjut-henjut ketika merangkak dalam trafik. Untuk mengetahui hasil sebenar talaan, anda kena tunggu ujian penuh kami nanti. Warna-warna yang ditawarkan, Ocean Blue, Snow White, Jet Grey, Ruby Red, sana tu, and Armor Silver, ada 5 color. Warna yang kekal daripada dulu ialah Ruby Red tu je, satu color yang masih kekal lagi daripada range dulu. Yang lain semua warna baru. Walaupun nampak macam sama tapi lain sikit. Yang ni pun putih dia lain macam, ada macam biru sikit. And Ocean Blue ni satu color yang cantik juga, saya suka, berkenan juga. Very unique color, stands out. And it's a very European color lah. It's not color yang selalu kita nampak dekat kereta-kereta biasa kat Malaysia ni.